Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, selamat tengah hari kepada seluruh pelayar dan pengguna media sosial di rumah semasa ke amkan anda semua pada tengah hari ini diharapkan kita semua sehat walafiat dan terus ceria bersama keluarga di rumah uh, seperti biasa kita sudah maklum, sekarang kita masih lagi dalam sekatan uh, pergerakan penuh sekatan pergerakan penuh atau total lockdown jadi sama-sama kita berada di rumah dan menjaga kesihatan kita jangan keluar rumah jika tiada keperluan dan sekiranya ada keperluan untuk uh, keluar sentiasa sanitasi tangan anda, aa, memakai pelitup muka dan penjarakan fizikal 1.5 meter. Itu boleh penting. Jadi sama-sama kita mendoakan, terus berdoa dan terus berdoa jangan putus berdoa agar pandemik Covid-19 ini terhindar aa, di bumi Malaysia ini dan kita semua aa, diselamatkan insya-Allah. Aa, amin ya rabbal alamin. Baiklah. Pada tengah hari ini dalam rancangan PK bahasa dengan tajuk Encyclopedia of Malay Language and Linguistics Permatabatan bangsa dan tabanan Melayu uh, Cukup menarik tajuk ini Kita akan kupas bersama tokoh yang tidak asing lagi uh, Ini dia tokoh bahasa kita iaitu Profesor Miniatur Datuk-Datuk Haji Omar Pakar Bidang dan juga Ahli Lembaga Pengelola di Ombak Seluruh Tapi sebelum saya serahkan kepada moderator kita pada uh, Tengah hari ini, kita intai-intai dahulu di media sosial di Ombak Seluruh Ada demo naik pada hari Ahad yang lepas Tentang pantun, pantun yang berbunyi Walaupun banyak ikan di laut, tiblanga juga yang kita makan Walaupun banyak teman bergelut, yang setia juga membela kawan ha, Itu dia, jadi pastikan kita menjadi seorang kawan yang Sejasa bersama-sama walaupun susah dan senang ha, Itulah kawan sejati namanya Baiklah, tanpa melengkapi masa Saya persilakan moderator kita pada tengah hari ini ha, Rakan setidak saya iaitu Hassanul Ishraf. Assalamualaikum Hassanul Assalamualaikum, apa khabar Cik Rafiq Siap ya? Okay. Saya sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berada di rumah ya tu? Uh, ya, yeah, berada di rumah. Bidik arah uh, <laughs> kita hari ini. Ya, yeah, baik. Baiklah, uh, kalau Azanul dah bersedia, saya akan serahkan program ini kepada Azanul untuk teruskan. Silakan Azanul. Okay, terima kasih Cik Rafiq. Yeah. Uh, okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelayar dan peminat setia media sosial di Bahasa dan Pustaka. Berjumpa lagi kita dalam siaran Pekerbahasa kali ini dengan tajuk Encyclopedia of Malay Language and Linguistics wahana pengembangan bahasa Melayu. Okey, saya saya terangkan secara ringkas mengenai ensiklopedi ini, uh, sebuah ensiklopedi yang telah diterbitkan pada tahun 2020 baru lagi. Uh, sebuah ensiklopedi dalam bahasa Inggeris yang menerangkan secara komprehensif uh, tentang bahasa Melayu khususnya mengenai sejarah, struktur, pengembangan dan perancangan bahasa Melayu. Ensiklopedi ini disampaikan secara tematik dengan grafik dan ilustrasi yang menarik dan sesuai dijadikan wujudkan untuk uh, segenap lapisan masyarakat. Okey, uh, bersama-sama kita pada ini macam Cik Rafiq cakapkan tadi, kita uh, bersama pembicara yang tidak asing lagi iaitu Profesor Emeritus Dato Dr. Asmah Jumaah. Ah uh, Prof, apa khabar Prof? Apa baik, baik, ya Cik Hasnul. Okay, baik, izin. Okey, Prof. Uh, tadi saya dah terangkan sebahagian sikit uh, mengenai encyclopedia ni. Uh, salah sebuah yang kita terbitkan pada 2020. Uh, okay okey, tanpa melengahkan masa, mari kita terus kepada topik dan persoalan pada hari ini. Boleh Prof? Prof ada sedia? Oh uh, boleh, boleh. Okey, Prof. Boleh. Uh, kita terus pada soalan yang pertama. Uh, kalau kita lihat uh, kedua-dua enskopedia yang uh, Prof hasilkan merupakan eh uh, mengenai bahasa Melayu adakah Encyclopedia of Malay Language and Linguistics ini merupakan terjemahan langsung kepada Encyclopedia Bahasa Melayu? Bolehkah Prof perihalkan uh, sebesikit mengenai perkara ini? Ya, uh, ya Cik Hasno, terima kasih banyak kerana Encyclopedia yang bahasa Inggeris ni Cik Asno sendiri jadi editor-in-chief jadi Cik Asno. <laughs> ya, ya betul-betul Bahasa Melayu tu Puan Maria Mahmud yang sudah uh, bersara dah lama dan kedua saya saya berasa betul-betul uh, beruntung dapat bekerja dengan kedua-dua editor in chief ya, ini kerana mereka betul-betul rajin dan uh, faham apa yang saya mahu dan saya perlukan dalam menulis ensiklopedia ini betul uh, kandungannya itu sama tetapi saya tidak boleh katakan itu terjemahan. Karena kalau kita saya, saya FIAN saya kalau saya menulis tentang sesuatu tajuk dalam bahasa Melayu, kemudian saya diminta pula tulis dalam bahasa Inggeris, saya tidak terjemahkan. Karena saya rasa ini mengganggu. Bila terjemahkan, kita selalu harus melihat kepada Teks asal itu ya dalam bahasa yang berbeza dan kemudian kita mempunyai kita terpengaruh oleh aspek-aspek uh, struktur dan sistem dalam bahasa teks asal itu apabila kita menulis dalam bahasa yang satu lagi dan dengan begitu saya rasa saya hasil yang dapat saya hasilkan itu dari segi bahasa agak kekok. Jadi uh, kalau berdasarkan uh, pertanyaan Cik Hasnul dengan dua ensiklopedi tadi itu memang temanya sama apa yang diperbincangkan sama tetapi saya menulis bukan berdasarkan uh, kaedah terjemahan ya eh? kerana bila saya menulis saya selalu membayangkan Siapa yang akan membaca? Bila saya tulis dalam bahasa Melayu, saya bayangkan orang yang akan membaca bukan saja orang Melayu, tapi orang yang sudah betul-betul faham bahasa Melayu. Jadi mereka tahu tentang selok-belok atau uh, style yang diperlukan dalam bahasa Melayu untuk menghasilkan karangan untuk genre tertentu dan sebagainya. Dan kalau saya tulis dalam bahasa Inggeris, saya cuba tidak terpengaruh oleh struktur dan sistem dan idiom-idiom bahasa Melayu dan saya mula berfikir dalam bahasa Inggeris kerana saya sedar bahawa mereka yang akan membaca teks itu adalah orang yang faham dan fasih dalam bahasa Inggeris. Terutama sekali bila saya menulis ini saya tahu orang luar negara yang tidak di antara yang membaca tentu saja orang Malaysia yang faham bahasa Inggeris tetapi juga orang luar negara yang tidak tahu bahasa Melayu sama sekali dan mereka memerlukan teks ini dalam bahasa Inggeris. Dan dalam sejak tahun atau dekad terakhir abad ke-20 Malaysia telah, telah menerima uh, ramai penuntut-penuntut dari luar negara yang belajar di sini, uh, mencapai ijazah dari universiti-universiti di uh, Malaysia tetapi semua pun mereka uh, mengikuti kuliah-kuliah dalam bahasa Inggeris dan menjawab dalam bahasa Inggeris. Mereka juga kalau saya tidak salah mereka dikenakan suatu syarat Iaitu ada satu uh, paper ikut universiti lah Bukan saja berkenaan dengan bahasa Melayu Atau menguji mereka Pada peringkat bahasa Melayu tertentu Tapi juga pengetahuan mereka Tentang budaya Melayu Jadi mereka, saya mengharapkan Dengan menulis seperti ini Dengan bahasa Inggeris yang mudah saya dapat menyampaikan sedikit sebanyak pengetahuan saya tentang bahasa Melayu dan bagi uh, apa nama penyelidik-penyelidik linguistik yang memerlukan uh, pengetahuan tentang linguistik Melayu tapi mereka tidak begitu fasih bahasa Melayu mereka juga dapat mencapai Uh, suatu pengetahuan Pada peringkat tertentu Mengenai apa yang berlaku Dari segi penyelidikan uh, Linguistik Bahasa Melayu Dan di alam Melayu Cik Yasnul, itu yang sebenarnya Bila saya menulis ia, Saya memikirkan Audience saya atau pembaca Yang akan membaca ensiklopedia versi Bahasa Inggeris ini Okay, Prof Uh, memang jelas lah. Uh, yeah. Dua insiklopedia ni walaupun temanya sama, uh, dia ditulis uh, dengan gaya yang berbeza dan sasaran untuk sasaran yang berbeza lah. Okey yeah, yeah, bro, yeah. uh, bergerak pada soalan yang kedua. Uh, yeah. Siapakah yang sesuai uh, memiliki, menggunakan insiklopedia ini dan satu lagi apakah kelebihan atau keistimewaan yang ada pada insiklopedia ini? kalau prof cakapkan tadi sesuai untuk contoh macam pelajar yang ingin bahasa Melayu yang belajar bahasa Melayu mungkin kita boleh cadangkan jadi teks wajib uh, pada mereka uh, ya. cuba prof jelaskan macam mana prof Ya, siapa pun boleh uh, kalau kalau mereka sudah mempunyai Encyclopedia Versi Bahasa Melayu itu, mereka sudah mempunyai uh, pengetahuan dari segi tema ya, ya pengisian ensiklopedia itu yang boleh dikata bukan 100% sama dengan versi bahasa Inggeris tetapi yang pentingnya ada di situ. Dalam bahasa, versi bahasa Inggeris ini, kerana saya memikirkan audiens dan pembaca saya itu kebanyakan juga orang luar, saya memberi perincian yang lebih uh, halusi ya, apabila saya memperkatakan sesuatu uh, tajuk itu. Misalnya bila saya bercakap tentang uh, pembinaan bahasa atau perancangan yang berlaku antara uh, Malaysia, Indonesia dan Brunei, saya lihat saya memberi banyak perincian dalam ensiklopedia bahasa Inggeris berbanding dengan bahasa Melayu. Demikian juga bila saya bercakap tentang pengaruh bahasa asing eh uh, sanskrit lah arab lah portugis dan sebagainya saya lebih banyak perinciannya dalam ensiklopedia versi bahasa inggris ini uh, dibandingkan dengan bahasa melayu tetapi dari segi uh, penjelasan yang penting ya itu uh, itu kedua-duanya sama cuma perincian yang lebih detail saya rasakan ada kadang-kadang orang Melayu kata-kata, ah ini dia dah tahu dah, buat apa nak cakap banyak-banyak. Tapi, kalau orang luar negeri, dia nak tahu lebih banyak daripada itu. Mekan juga, dari segi, apa nama, penyebaran bahasa Melayu tentang adanya dialek-dialek bahasa Melayu dan sebagainya itu, dan bahawa dialek-dialek itu sebenarnya mempunyai kedudukan tinggi dalam negeri-negeri tersendiri sebelum kita menjadi persekutuan Tanah Melayu dalam 1948 sampai sekarang saya pun duk mengkaji dialek Kedah dialek Kedah bukan macam hanya orang bercakap bahasa dialek Kedah hang aku je macam orang kata dia mempunyai banyak bahasa persuratan bahasa kesusasteraan bahasa undang-undang dan sebagainya dan saya pasti Tiap-tiap negeri di tanah Melayu ini Mempunyai versinya Dalam menghuraikan ya, Pandangan mereka dari segi Kebudayaan uh, pada tiap-tiap satu negeri Kerana tiap-tiap negeri itu Pasti ada kebudayaan Melayu pada amnya yeah. Tapi ada perbezaan-perbezaan Dari segi cara hidup Macam orang kedah dia Peasants Dia orang bendang Orang Kelantan dia banyak tukang pandai-pandai. Eh? Orang Terengganu juga dan mereka uh, apa banyak uh, berkecimpung dalam bidang menangkap ikan. Dan Johor juga ada dia punya apa lagi Johor, dia punya uh, budaya itu lebih dekat dengan pulau-pulau Melayu Riau, dan Siak dan sebagainya. Dan tentu saja ada perbezaan antara semuanya ini dan tak dapat saya terangkan semuanya dalam ensiklopedia mana ini. Karena ensiklopedia seperti ini dan mana-mana ensiklopedia pun hanya memberi suatu uh, pandangan yang jelas berhubung dengan hal-hal yang besar-besar dan penting bagi tajuk-tajuk itu. Ya. Yeah. Okey. menepati dengan eh uh, uh, pertujuan uh, sebuah lah. Uh, yeah. secara komprehensif dan menyeluruh. Tapi kalau ingin uh, mendalami sesuatu sesuatu uh, topik tu mungkin boleh cari dalam uh, buku contohnya. Uh, yeah. sebelum sebelum kita bergerak uh, langsung prof uh, di, uh, juga diingatkan kepada pelayar-pelayar pelayar, -pelayar, uh, pelayar uh, media sosial kalau ingin bentanyakan soalan nanti uh, boleh di, di, di ditulislah di dalam ruangan komen supaya kita di akhir nanti kita boleh Uh, kumpulkan soalan tu kita tanya kepada pembicara. Okey Prof, uh, bergerak seterusnya pada soalan yang mungkin lebih luas fokusnya. Uh, bagaimanakah uh, Skopedia ini mampu menjadi rujukan tuntas di peringkat antarabangsa berkaitan dengan linguistik bahasa Melayu? Ya, satu saya tidak akan mengatakan bahawa Sesuatu encyclopedia itu tuntas Kerana tuntas berarti exhaustive Dan betul-betul meliputi uh, banyak bidang Tapi sesiapa pun yang pernah menyusun encyclopedia Tahu bahawa ensiklopedianya itu tidak akan tuntas Apa yang dapat saya beri dan saya rasa Haa uh, ahli-ahli yang menyusun ensiklopedia yang lainnya sama ada ensiklopedia ikan ke ensiklopedia uh, haiwan jenis kucing ke atau sebagainya tak akan tuntas kerana ilmu pengetahuan itu akan terus tercungkil yang baru akan timbul terus menerus jadi dalam ensiklopedia saya ini uh, baik yang bahasa Melayu maupun bahasa Inggeris saya memberi sekadar yang saya tahu. Dan kalau Cik Hasnu sendiri sebagai editor in chief bagi uh, Encyclopedia versi bahasa Inggeris ini, Cik Hasnu sendiri dapat melihat bila tentu Cik Hasnu baca 4 5 6 kali 10 kali agaknya. Lebih saya lebih. Segera, boleh hafal kebanyakannya itu dari penyelidikan saya sendiri. Karena bila saya menulis ensiklopedia ini kita kita lihat dari segi ilmu linguistik kita baru buka kita tak boleh kata bahawa kita boleh sudah dalam uh, se apa nama duduk sebangku dengan katanya linguistik di England atau linguistik di United States atau di Sweden dan sebagainya. Karena kalau kita tak mempertingkatkan uh, ilmu linguistik kita, itu bukan setakat menghafal atau mengetahui teori-teori yang sudah digunakan, yang kita import, yang kita belajar kita tak kata import yang dari luar negara tapi kita juga mesti menyumbang ke arah uh, pengetahuan linguistik dengan membawa pembaharuan. Pembaharuan dari segi metodologi Penggawaan dari segi seori dan sebagainya. Dan itu saya diberitahu waktu saya belajar di London dulu. Tahun 60-an. Cik Hasnul pun belum lahir lagi waktu itu. Uh, jadi saya sudah belajar dan profesor saya uh, dah pernah kenal. Itu profesor yang terkenal ulung. kata Itu profesor Robbins. Dia dari awal kata... Uh, If you are under me, katanya you have to be one of the best. Jadi saya kuatir, saya takut, saya tak tahu. Jadi bila dia menjadi penyelia saya, dia selalu tanya, yes that's what you are doing, that's what you are analyzing. But you must bring out some new ideas. Jadi saya bawa beberapa bila pada dari segi methodology dan dari segi Bahan-bahan uh, yang macam mana yang perlu dikumpul dan misalnya dari segi metodologi saya bukanlah saya nak kata apa saya pertama kali membezakan eh, apa yang saya sebut upstream research dan downstream research itu dalam ensiklopedia saya dah sebut. Karena upstream research itu apa yang saya mula-mula lakukan dulu bila saya mula membuat research tentang bahasa orang asli tidak ada apa-apa pun yang ditulis tentang bahasa orang asli sebelum itu demikian juga tentang bahasa-bahasa di Sabah dan Sarawak orang tulis ada glossary ada semua artikel dalam surat khabar tapi bagaimana hendak menulisnya dari teori tertentu dan saya bezakan ini dari downstream research downstream research ini bila orang membuat penye, penyelidikan uh, tentang katalah bahasa Minah dulu orang suka kata Minahkaran kan bahasa bahasa Minah lah ahli apa <tuk> saya dah lupa ahli apa bahasa Mak Rempit kan lah katalah ya yeah? bahasa Mak Rempit bahasa apa uh, itu downstream research kerana mereka membuat penyelidikan tentang bahasa yang sudah ada Analisis yang sudah ada deskripsi atau lakarannya, tapi bila orang ikut saya masuk ke community-community upstream, no, di atas sana di hulu sungai, tidak ada sesuatu apapun yang boleh dirujuk. Ha, itu yang saya bawa kepada dunia linguistik uh, antarabangsa dan saya gembira bila saya pergi ke Sweden, orang-orang sudah bercakap. Oh, upstream research dan downstream research dan sebagainya. Jadi, untuk itu, linguist-linguist dari pakar-pakar linguistik Malaysia mestilah memberi idea baru kepada dunia linguistik amnya, keseluruhannya, ya. Yeah? Misalnya juga baru ini saya menulis, saya memang menulis dalam hal ini juga saya sebut geolinguistik bukan? Cik Hasnul juga baca geolinguistik dalam ensiklopedia ini. Dan itu berdasarkan juga kajian saya yang di Australia saya sebut di sini, di Mekah, uh, di berbagai-bagai tempat lagi, di daratan Asia Tenggara dan dari situ saya memformulasikan teori tentang geolinguistik dan saya tulis dalam banyak buku saya dan baru-baru ini saya hantar kepada satu majalah uh, jurnal antarabangsa Journal of the Asian Linguistic Anthropology dan saya mendapat review yang sangat baik uh, bahawa ini adalah suatu teori baru yang saya bawa. Jadi untuk uh, jadi encyclopedia tidak akan uh, dapat meninggikan me me taraf Uh, uh, pencapaian dalam lingu linguistik sebagai suatu teoretikal disiplin, tapi kita boleh memberi maklumat tentang adanya uh, penemuan dari orang kita sendiri. Itu yang saya maksudkan. Okey Prof. Uh, penjelasan yang uh, jelaslah. Uh, jadi kalau dia bukan uh, satu uh, rujukan yang tuntas tapi boleh boleh tak kalau kita katakan encyclopedia ni sebagai satu uh, jendela atau pintu kalau orang putih kata dia oh, windows lah untuk kenal apa itu bahasa Melayu uh, perjalanan bahasa Melayu kalau kita cakap pendedahan awal terutamanya oh. kepada uh, penutur yang ingin belajar bahasa Melayu supaya mereka faham jadi uh, sekurang-kurangnya bila membaca encyclopedia ini atau melihat mereka dah bersedia dengan paling kurang ilmu asas untuk belajar bahasa Melayu. Ah uh, setuju ya. tak Prof? Ya, betul. Ini Sherlock uh, dia adalah satu jendela yang sangat besar kameranya itu di uh, tuju ke semua bidang kehidupan uh, orang yang bercakap bahasa itu. Bah jendela yang lebih besar daripada buku yang menulis tentang satu-satu uh, tajuk linguistik. Nah, kalau da dalam esei ini, saya mulakan dengan sejarah bahasa Melayu dari sebelum adanya tulisan dan sebagainya dan perkembangan bahasa Melayu dan bagaimana dari uh, usaha uh, menjadikan bahasa Melayu itu bahasa antarabangsa dan bahasa ilmu tiga negara Uh, dapat bersatu, uh, mencapai kata sepakat dalam ejaan, dalam pembentukan istilah dan sebagainya. Dan saya juga menerangkan dari segi berbagai-bagai dialek, dialek geografi, dialek sosial dan juga uh, apa nama khazanah, khazanah sastra yang sudah ada dalam bahasa Melayu. Saya selalu kata bahasa Melayu ni yang menjadi bahasa kebangsaan Malaysia bukan bahasa yang baru tumbuh kemarin dulu. Bahasa yang sudah ada sejarah yang lama yang sudah ada banyak sekali sastra tinggi. Ya, sastra high level tapi kita tak tentu saja kalau katalah hikayat merumah wangsa, hikayat trompet, uh, syair Maulana yang datang dari Kedah itu. Kalau nak, nak nak kata oh tak tak sama dengan novel sekarang ini tak ada plot yang kemas dan sebagainya. Itu bukan soalnya. Itu ditulis zaman dahulu, berdasarkan cerita dahulu kala. Tapi orang dahulu kala sungguh pun baru nak duk belajar tulisan Jawi, ya. Kita mula dapat tulisan betul-betul bila kita jadi Islam. Karena Islam dia demokratik dalam uh, uh, mem, uh, apa nama, menyebarkan tulisan Supaya orang semua boleh baca Quran dan boleh menulis Jadi kita tak boleh bandingkan seperti itu Pernah saya bercakap dengan salah seorang uh, Sastrawan yang terkenal Saya kata, kenapa You orang tak pernah uh, baca Tak pernah timbul pun Dulu-dulu ni lah katalah 20 tahun dulu Soal berumah ke, Terong pipit ke Syahil Sultan Maulana Saya kata tentu ada di Negeri-negeri lain Oh dia kata dari segi kualiti Sastra tak sampai macam itu Saya tahu orang tu tidak pernah baca Kalau dia baca sekarang Macam tengok ayat uh, Terong pipit Dan berumah wangsa Basanya kalau orang Kedah baca Dia seronok Beautiful language dalam dialek Kedah eh? Dan Err uh, mana-mana dialek, dialek Kedah, dialek Kelantan, dialek Johor, semuanya berkongsi satu sistem yang sama, struktur yang sama, cuma bila mereka menurunkan orang-orang dialek itu, menurunkan fikiran mereka dalam bentuk sastra ataupun dalam bentuk undang-undang, Cara mereka berfikir itu berdasarkan dialek mereka turun dalam teks yang seperti itu. Tapi kita tak boleh kata dialek dia itu tak elok atau tak betul. Itu salah orang kita sendiri. Bila dia tengok buat kajian dialek, dia pergi tengok orang-orang kampung tu bercakap sambil duduk buat bendang ke, eh? sambil duduk korek, nak tanam pokok durian ke dan sebagainya. Yang tu saja jadi macam seolah-olah dialek itu tidak ada budaya yang lebih tinggi dari itu. Dan saya nak kata dialek-dialek Melayu di negeri-negeri Melayu mempunyai mutu yang sangat tinggi dengan adanya kesusastraan aa, lama, kita kata kesusastraan lama, yang begitu tinggi dan undang-undang mereka sudah ada sebelum datangnya orang Inggeris dengan bahasa yang begitu tinggi. Ha, itulah Loh, Prof. Uh, kepelbagaian yang memberikan rencam pada bahasa Melayu di di di, di Malaysia ini. Okay, Prof, uh, saya rasa itu soalan yang terakhir daripada saya. Mungkin kita akan tunggu soalan daripada pelayar uh, media sosial kalau ada soalan, dia tunggu. Okey, uh, ada satu soalan daripada Encik Tiberani. Assalamualaikum Prof dan Tuan Moderator. Adakah penyelidikan lapangan, huluan atau hiliran sesuai digunakan dalam penyelidikan untuk menulis buku atau ensiklopedia berkaitan bahasa atau budaya? Ya, penyelidikan lapangan itu penting. Hmm. <coughs> Karena bila kita turun ke lapangan, kita tahu apa yang memangnya berlaku di lapangan. Kerana yang, yang bercakap bahasa itu bukan orang yang tahu menulis saja. Ya, Bahasa tu datang daripada dulu. Itu bagi linguist dalam linguistik dia kata uh, yang the primacy of language is in the oral language. Jadi mana-mana uh, peradaban bermula dengan peradaban yang menggunakan bahasa lisan. Kemudian apa yang dalam bahasa lisan itu diturun dalam grafik, bentuk bergrafik tulisan itu grafik. Tapi pemikiran mereka itu makin terap, tetap dalam bahasa lisan. Kalau saya menulis ini, saya tidak pernah fikir uh, fikiran saya selalunya dalam bahasa bahasa standard. Eh? Dalam fikiran saya, oh. kerana saya lahir dalam sistem uh, kedah, jadi fikiran saya mula-mula tu macam mana saya duduk berfikir dalam dalek kedah. Kemudian dalam dalek standard, ya data berguna juga semua berguna jadi saya sebenarnya saya tak begitu setuju dengan orang yang mengatakan bahasa lisan tu tak ada gunanya faham prof saya pun uh, pernah juga terlibat dengan uh, kajian lapangan memang pelbagai uh, data dan maklumat kita boleh kutip daripada daripada gambarnya sehingga ke kepaka ke baru yang mungkin kita belum ketahui yang kita boleh masukkan sesuai dengan uh, kajian untuk apa-apa buku atau ensiklopedia kita lah. Ya Seguh ya setuju Prof. Okey Prof. Uh, kita tunggu lagi kalau ada soalan lain lagi. sambil-sambil uh, tu saya buat iklan sikitlah. Ah uh, <coughs> ini ensiklopedia Malay Language and Linguistics yang boleh didapatkan secara terus dengan a uh, di Niaga. Malah di Shopee pun ada. Berbagai uh, tu. Uh, kami pun ada jual di Shopee. Uh, harganya mungkin uh, harga asal 150 Tapi boleh tengoklah kalau ada diskaun pada tu. Boleh tanya dengan penjual nanti. Uh, yang ini Wikipedia Bahasa Melayu. Alang-alang kalau dah beli tu beli dua ni lah. Mudah baca. Boleh faham nanti. Untuk pelayan-pelayan. Uh, ini bukan jalan dari saya. Kerana saya sudah tidak dapat royalti. <laughs> lagi. Saya dah dibayar begitu saja saya menulis saya tak dapat royalty lagi. Tapi tapi, tapi ilmunya banyak tu. <laughs> <laughs> yeah. Okey tadi saya nampak ada satu soalan. Uh, uh, Okey daripada Encik Afizul. Assalamualaikum uh, Prof dan Tuan Hassanul. Prof ada menyebut berkenaan keindahan dan kualiti dialek-dialek Melayu. Pada pandangan Prof adakah mungkin kita sesuai untuk memokus menumpukan pula kajian dan penyelidikan dari sudut penerbitan Inskipedia bagi memfokuskan kepada dialek-dialek Melayu di Malaysia? Ya, yeah. uh, kita ya yeah, bukan Inskipedia pun tak apa, kita menulis tentang dialek-dialek Melayu dan uh, saya sekarang ni dah dalam umur saya yang begini berapa tahun lagi pun dari segi logik saya nak hidup kan. Uh, selama ni saya duk turun ke hutan Duk pergi ke orang asli sana Orang asli situ Saya pergi ke Sabah, Sarawak Saya pergi ke mana-mana Sekarang dah nak, tak larat dah pun Nak berjalan, nak langkah sungai Jadi saya duk baca semua Apa yang saya dapat Daripada teks-teks uh, yang ditulis Dalam dialek-dialek yang ada Dah tentu saja dalek, Kalau saya dapat dialek pun Saya tak dapat menghayati Dialek-dialek itu kerana saya tidak pernah bercakap dialek-dialek itu uh, setiap hari. Yang saya faham, dialek kedah, orang tak faham. Orang lain tak faham. Orang Dewan Bahasa pun tak faham. Baca uh, meruang mahawangsa yang kalau tidak ditranskripsi oleh Siti Hawa, jadi tunggang lagang. Jadi teks-teks uh, lain ditranskripsi oleh orang lain, Uh, yang bukan orang Kedah Ada juga datang pada saya Tapi banyak saya lihat Ya bukan salah mereka kan Mereka tak faham Jadi uh, Makna dia pergi ke lain Right Bila saya disuruh Bila bukan saya suruh Saya menawarkan diri saya Saya nak baca teks Surat-surat uh, Sultan Abdul Hamid Yang sudah menjadi uh, Pusaka kita Dan menjadi apa Warisan UNESCO saya diberi oleh uh, Akib, Akib uh, Kedah yang mereka sudah transcribe. Bahkan oleh orang Kedah transkripsinya dari Jawi pun kerana Jawi, tak tak? Kita kena tahu dalek kedah tu. Kalau dia pi translate kot lain, bahasanya dah lain <tuk> lagi. <tuk> saya beri kepada salah seorang pensyarah di pengajaran Melayu, saya kata kerana dia kahwin dengan orang kedah, saya kata cuba tengok. Allah dia kata dia tak faham langsung. Ha, itulah saya kata. Kena tahu bila dia cakap macam ni, macam itu. Di kedah mana boleh nak kata hang aku suka suka, hati. Orang ingat dia, orang kedah tu cakap hang aku. Mana boleh. Sebab lagi dia, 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 dia hambat kita keluar rumah. Dia panggil hang aku kat dia. Right? Dan juga Sultan Abdul Hamid. Dia menggunakan Uh, ganti nama yang berbeza ikut kepada siapa dia yang dia bercakap. Jadi semua itu ada. Itu menunjukkan peringkat civilization. Jadi saya saya juga uh, pasti di Perak, Johor, Kelantan, Terengganu, Pahang dan sebagainya, Selangor itu ada fenomena yang seperti itu. Okey, Prof. Terima kasih. Mungkin kita boleh uh, <coughs> fokuskan pada perkara itu kemudian nanti Okay uh, soalan seterusnya daripada Tiban uh, Ana Balagan Salam sejahtera Prof, uh, rumus linguistik baru yang dikemukakan melalui bukti Harus diterima walaupun rumus tersebut masih belum diterima oleh Badan Autoriti seperti DBP Okay Prof boleh beri pandangan rumus, rumus linguistik ini apa yang dimaksudkan dengan rumus linguistik Rumus linguistik kita, bila kita cakap rumus kita bercakap tentang teori Now, badan DBP dia badan perancangan dan bar, bar, badan yang memberi uh, pengesahan kepada boleh atau tidak bolehnya sesuatu uh, butir sama ada perkataan atau ungkapan digunakan dalam dalam penggunaan uh, awam, ya? Yeah? Jadi itu. Jadi saya tak rasa, saya tidak tahulah Cik Hasnul ada, saya tidak rasa DBP, saya ahli lembaga DBP, saya tidak rasa DBP boleh menjadi hakim dalam mengatakan ini teori ini tak bagus, ini teori ini tak boleh pakai dan sebagainya. Karena bila kita membuat teori, lihat, bukan dia, bukan dia mudah sesuatu teori itu digunakan oleh Ahli-ahli uh, linguistik antarabangsa Kerana bila datang sesuatu teori Teori itu Mestilah dapat diterapkan Bagi semua bahasa di dunia uh, Berkedaan dengan satu-satu aspek Bahasa Misalnya Kita katakan teori Chomsky Bangkali yang bertanya dia tahu tentang Chomsky Chomsky itu terkenal sekali dalam mulai tahun 60-an akhir 60-an ya dan bahkan uh, ya sampai sekarang juga masih juga terkenal tapi baru orang tahu dia membawa mem, uh, mem, mem, mewujudkan suatu teori yang universal tetapi bukan dari sistem dan struktur bahasa dia mewujudkan teori yang melihat perkaitan antara bahasa atau pewujudan bahasa dengan minda manusia. Ha, jadi ya. itu yang dikatakan uh, LDA, language uh, apa nama device LDA, language device. Dan saya pun dah lupa LAD lah, language ah, uh, language acquisition device. Jadi language acquisition device itu mengatakan bahawa kita ni manusia, dulu orang kata, orang orang tahu tapi orang tak tahu. Nak buat teori ni kita kena pandai formulate. Orang semua tahu mak, manusia berbeza dengan binatang kerana manusia ada bahasa. Bahasa chimpanzee itu tak kira lah. Tak, kita tak kira tak masuk. Eh? Tapi orang tak tahu apa sebabnya Bahasa, manusia ni ada bahasa, binatang tidak ada bahasa. Jadi kita orang Islam dalam Quran dikatakan Allah memberi bahasa kepada semua kejadiannya, tapi bahasa manusia itu berbeza dengan bahasa kejadian-kejadian yang lain. Nah, tapi linguist kita, ya orang Islam. Bahkan mereka yang lebih uh, Apa nama Maju dari kita Dari orang Islam Turki Orang Islam Iraq Orang Islam Lain-lain uh, tempat Mereka tidak formulate Bahawa ada yang disebut Acquisition device Kaedah Memperoleh Bahasa LAD Now nah, Chomsky datang hanya dengan formula LAD dia tu dia tu Yahudi tapi bukan Zionis. Dia itu untuk Palestin. Dia yang kita semua tahu semua ada. Dia bukan Zionis. Jadi dia datang dengan formula LAD. Dia kata kerana dalam otak manusia itu ada LAD (Language Acquisition Device) yang membezakan otak manusia atau the mind minda minda manusia daripada minda Binatang, haiwan Jadi itu saja Kita formulate Macam the, uh, British Linguistic pula Teorinya Context of situation Bahawa makna Sesuatu bahas, uh, perkataan itu Hanya dapat ditentukan Yang sebenarnya Bila kita masukkan konteksnya Jadi kalau berdasarkan teori ini kamus itu hanya sebagai apa nama reference sepintas lalu kalau tidak ada yang seperti itu dan benda-benda yang seperti ini misalnya pelayar saya dah dengar oh pelayar pelayar dulu pelayar hanya pelayar yang ada belayar ada kapal di laut mesti ada air sekarang pelayar tak perlu ada laut. konteks lain pula bukan ha, itu yang dimaksudkan oleh the theory of context of situation dalam British Linguistics. Tiap-tiap negara French dia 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 punya teori sendiri dan sebagainya. Okey. Diharap uh, jawapan Prof tadi dapat sedikit memberi penjelasan pada yang, tekan tanya, yang bertanya tadi lah. Okey. Uh, saya rasa boleh kita amalkan. Ada soalan lagi tak? Kalau. Okey. Mungkin soalan terakhir daripada Cik Mulya Ahmad. Assalamualaikum eh Yang bagi prof. Boleh prof jelaskan bahasa dalam filem berbola zaman Piramli yang terpengaruh dengan sebutan Indonesia? Prof ada jelaskan dalam buku ensiklopedi uh, dalam ensiklopedi bahasa Melayu tetapi sedikit saja. Eh uh, yeah. tentang bahasa filem prof. Saya uh, ya yeah, uh, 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 itu saya saya mengaku. Karena saya ni bukan kaki filem ya. Eh. Kak saya sekarang sekarang kalau saya nak tengok filem saya suka tengok filem Piramli Kenapa? saya dapat terangkan kerana mengapa apa nama sebutannya itu macam sebutan Indonesia zaman itu zaman tahun 60-an dan bahasanya juga dalam 50-an 60-an lah dan kerana ini saya dapat terangkan ini dalam konteks konteks kerana filem itu syutingnya dan dia punya apa latarnya semua itu di Singapura dan orang melayu Singapura itu banyak berasal dari Indonesia macam Neng Yati mah siapa lagi uh, uh, Maria Minado bahkan Maria Minado tu uh, dia punya adik pupunya tu kawan baik saya waktu saya belajar di Indonesia mereka tu dari keluarga itu cantik cantik huh? dan uh, Dying haris to dying dying to misti bugis dan sebagainya. Jadi pengaruh itu dan orang Melayu semenanjung uh, tak pada awalnya begitu tak ramai dan Piramli pula ya, yeah, dia dari utara. Jadi bagi dia bercakap A -a -a apa dan sebagainya itu lebih mudah daripada doa apa Uh, tidak ada air <laughs> dan sebagainya. Dan dia nak buat joke pun, dia nak kelakar pun kerana dia bahasa dengan dalek utara, dia punya kelakar pun dia, dia lebih mudah dia pakai dalek utara daripada dia nak pakai dalek selatan. Uh, ya? Ter, bayangkan orang suruh orang Kedah buat kelakar dengan dalek selatan jadi tak betul orang selatan nak buat kelaka buat, guna dialek kelantan atau dialek kedah jadi tak betul. Ha itu saya ingat yang berlaku. Tapi sekarang bila studio Merdeka itu dipindah dalam tahun 70-an saya kalau tak silap akhir 60-an 60 70-an 60, uh, 70 itu di uh, ke Kuala Lumpur itu saya lihat sudah ada perbezaan ya. Kita katakan shift jadi transition Uh, dari yang bahasa Indonesia itu kepada bahasa uh, Melayu semenanjung ya lebih kepada bahasa dialek selatan dan sebagainya. Uh. Okay Okey Prof. Eh uh, harap dapat menjawab soalan tadi. Okey uh, <coughs> kalau ada soalan lagi kalau kita uh, kita mungkin tamatkan di sini. Okey. Okey, eh, satu soalan lagi daripada Cik Pandian. Dapatan kajian menunjukkan bahawa kebanyakan sampel budaya tabiat dalam bahasa Melayu bersifat tidak boleh terjemah ke dalam bahasa Inggeris. Bagaimana ensiklopedia Inggeris Melayu Inggeris ini? Ni, bukan tidak boleh terjemah. Tapi boleh terjemah bahasa apa pun juga boleh terjemah, eh? Tetapi saya kata tadi kalau saya yang nak menulis kalau kalau kita tahu dua bahasa tu dan bahasa yang kedua tu bolehlah Ya, kalau saya boleh tulis PhD dalam bahasa Inggeris Diterima oleh London yang agak keras dari segi bahasa Inggeris Jadi boleh jadi bahasa Inggeris saya itu boleh Boleh terjemah tetapi cuba baca uh, Nama terjemahan bahasa Melayu diterjemahkan dalam bahasa Inggeris Kerana itu tak sama Kerana ada benda-benda yang tidak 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 apa tidak sesuai. Kalau dia nak kata oh dia dia berkaki ayam katalah ya. Berkaki ayam tu memberi suatu grafik image ya. Image grafik ke kepada orang Melayu dia berkaki ayam kita boleh nampak ayam tu berjalan. Tapi kalau dia kata dia barefooted, tu tengok orang nak berjalan kat bendang, Befuta tak pakai apa Kain naik sampai ke lutut dan sebagainya Hal yang seperti itu Itulah yang boleh The idea tu boleh terjemahkan Tapi this, Apa nama kita boleh kata the Konotasi Makna sampingan Ya Dari idea yang Menjadi utama itu Itu berlainan ya, Itu sebabnya saya kalau boleh Kalau ada novel mereka kata Oh ada nak bahasa Inggeris dan diterjemahkan bahasa Melayu, saya kata tolong beri pada saya bahasa Inggeris atau mereka kata ada nak bahasa Perancis dan, dan ter, saya saya kata bagi yang Perancis lah kat saya lebih baik saya baca yang tu walaupun banyak kali nak tengok dictionary kamus saya lebih suka baca uh, di Sarawak ada dewan bahasa satu waktu dulu dok terjemahkan uh, cerita rakyat Iban dah kumpul-kumpul cerita dan bila diterbitkan dua-dua saya kata bagi saya, saya untuk saya nak baca pengetahuan saya lebih baik saya baca dalam bahasa Iban. Itu saja. Bukan tak boleh terjemah, boleh. Boleh kita terjemah the sense, the meaning. Tapi meaning perkataan itu, makna perkataan itu bukan saja makna kamus one to one, x equal y. Tak. Tapi disaluti oleh budaya, dan psikologi bangsa itu itu yang yang saya maksudkan. Okey. Okey, seterusnya mungkin uh, soalan yang terakhir uh, daripada pelayar. Okey, daripada Cik Pul. Uh, bagaimanakah prof memandang tata bahasa deskriptif dan tata bahasa preskriptif? Apakah kepentingan kedua-dua kaedah ini dalam penyelidikan linguistik? Ya. Yeah. Bahasa per, uh, uh, Tata bahasa preskriptif itu pasta bahasa yang ditulis macam prescribe lah doktor prescribe ubat kepada orang sakit. Jadi dia itulah yang diajar, diambil mana yang diajar dulu, mana yang diajar kemudian dan sebagainya. Yang deskriptif ini yang kita describe itu ya itu untuk pengetahuan tentang sistem dan struktur yang sehalus-halusnya tentang bahasa. Jadi preskriptif ni kita gunakan di sekolah, kita gunakan bagi orang yang hendak belajar bahasa supaya dia boleh uh, uh, melangkah ke alam bahasa itu sendiri dan dapat menghayati bahasa itu sendiri kita kita tak perlu bila mengajar persepsi, oh ini kata wacana oh ini kata uh, kata pasif yang tidak boleh di uh, uh, ambil objek ke ambil objek sesudahnya dan itu deskriptif jadi ada beza deskriptif itu penting ya bagi orang yang meng, apa mengkaji sesuatu bahasa dan hasil dari kajian deskriptif itu boleh digunakan oleh orang yang menulis tata bahasa preskriptif. Mata itu juga katalah ya. Sekarang ni tadi saya baca surat khabar ada cadangan bahawa Malaysia mendirikan suatu pusat penyelidikan uh, COVID apa nama vaksin vaksin untuk inilah macam-macam ni ya itu mereka menyelidiki menyelidiki dari segi berbagai-bagai penyakit dari segi berbagai-bagai jangkitan tapi bila ada sesuatu jenis covid kita ni covid-19 sebelum ini ada covid yang lain jadi yang mereka boleh prescribe untuk preskriptif untuk COVID-19 itu yang hanya ada itu uh, dibancuh semakan ini, digunakan macam ini tak boleh untuk kata yang nipah dulu nipah virus hak covid sekarang nak guna bagi nipah virus hak nipah virus nak gunakan covid tapi dalam pusat yang seperti itu dijalankan berbagai-bagai macam research dan dari research itu timbul description tentang apa yang dilakukan uh, dalam uh, penyelidikan bahan-bahan dan juga apa jangkitan-jangkitan uh, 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 dan sebagainya. Itu bezanya kalau nak tengok. Itu yang saya kata. Okey Prof. Uh, satu penjelasan yang uh, jelaslah. Okey, uh, baiklah diharap uh, Melalui perkongsian ilmu daripada Yang Berbahagia Profesor Emeritus dapat memberi manfaat kepada uh, pendengar pelayar dan juga peminat uh, sejarah media sosial di Orang masa dan pustaka. Uh, sekian untuk program hari ini. Uh, semoga kita dapat berjumpa lagi dalam siaran yang seterusnya akan datang. Terima kasih Prof Terima kasih banyak-banyak dan juga terima kasih semua. kepada pelayar-pelayar pelayar yang tidak ada kapal berlayar di lautan <laughs> ya <Okay, laughs> yeah. yeah, Terima kasih